Bang, adik lapar lah. Jomlah singgah nenek makan. Lapar lah. Adik, dah lapar. Jom. Ya, abang on the way nak sampai nenek A. Jadi sampai ya. Tunggulah beberapa minit. Tak lama pun nak sampai dah depan tu je. Pada tu, adik dengar dah lagu dulu. Dah lagu apa-apa je. Abang, adik buka lagu Bang, jomlah masuk. Tuan tunggu apa lagi? Jomlah, adik dah lapar dah ni. Jom, tak sabar sangat. Tu, picit suhu tu. Mas tak bakar. Tak tahu boleh masuk ke tak. Ah, boleh, asyik baik boleh. Okey, bang. Oi, berjalan lagi tapi tu. Okey. Ya, bang pula nak cek suhu. Cik boleh masuk suhu 36.8. Jom, dia masuk. Mari, okey. Cik, saya nak order burger satu, ayam satu, ayam, teksi satu. Okey. Boleh. Sekejap lah. Saya nak pergi buat sekejap. Dik, abang tunggu kat meja. Adik order dulu. Abang tunggu kat meja. Adik. Dah order tak? Sekejap sampai lah tu. Mana makanan ni? Lama ni. Okey lah. Berapa? Berapa belum? Dah bayar dah tadi kan? Aduh, lupa. Sorry. Jom makan dik. Makan. Makan sedap lah. Oi, sedap. Tadi saya ada order makan terbungkus kan? Mana? Sekejap dia hantar. Okey. Jom, dek. Jom, tu. Tak. Tadi awak ada order makan terbungkus tadi. Mana pergi makan terbungkus? Ni makan terbungkus lah. Okey, mana? Okey. Thanks lah. Cik. Dah ada makan terbungkus. Thanks. Okey, jom. Tersambung perjalanan. Abang, makanan bungkus tu nak buat apa bang? Untuk siapa bang? Makanan bungkus tu untuk polis. Untuk kita bagi rasuah kat polis tu. Supaya dia lepas kita. Okey, jadi tengok dekat Roblox. Kita pergi dah petang dah. Dah nak malam dah. Harap cepat sampai ya. Takut malam ni kita tak nampak aksiden. Bahaya. Kita dah tak dekat Roblox ni. Nak masuk tol. Dah malam dah. Alamak, ada Roblox. Nak IC dan lesen? Cik, McD ni untuk cik. Oh, terima kasih. Jalan. Nasib baik lah.
tadi kita ambil speed balik. Bila jalan lurus kita ambil speed balik. Kita slow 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 slow. Okay. Jalan jalan jalan. Ambil speed, ambil speed. Slow slow balik, slow balik. Abah, adik bosan lah main game. Adik nak buka lagu boleh? Boleh adik, buka je lagu apa-apa. You know I'm gonna get you. Yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you. Like everybody else does. Semua RM10, RM15. Ni pun harga PKP. Kalau tak harga PKP lagi mahal, RM20. Tak apa harga PKP eh. Kita bagi murah sikit. Tu lah kita hati-hati. Okay, bye. Disamain dalam harga RM RM1,000. Aduh, kena saman. Hei, boleh lah. Aduh, adik, abang kena saman pula. Tak baiki dalam kotak ada. Tak apa. Bayar-bayar esok, abang bayar. Oh, kita dah sampai kampung dah ni. Dekat dah ni. Oh, tak apa dekat dah ni. Tak jauh dah, sampai dah. Oh, tak tahulah ayah dengan mak tu ada ke tak. Kalau ada tu, alhamdulillah. Okay, jom. Adik, jom. Dah sampai dah. Weh, poli tu. Cik tu, cik rumah. Oh, assalamualaikum, ayah. Keluarlah, ayah. Assalamualaikum. Weh, tak keluar lagi lah. Keluar, ayah. Ya, oh. Tu, ayah. Eh, tak keluar lagi. Ayah, salam, ayah, salam. Eh, oh. Thank you.